الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Terima kasih Mursi yang berhormat, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri yang berbahagia, Tuan Dipertua MPKB serta sekalian para hadirin hadirat yang dikasihi sekalian. Nurahibu biqudumi al-imamain min Jumhuriyah Misr al-Arabiyah ila qaryat Ramadan fi wilayati Kelantan Malaysia, Madinah Ramadan, insyaAllah khair. Kita Alhamdulillah malam ini kita mula menyambut Ramadan bagi kali yang ke 1434 Hijriah. Kali yang ke 1434. Puasa ni Allah Ta'ala fardukan tahun yang kedua Hijrah. Lepas ni kita ni tahun 1436, tolak 2, 1434. Yalah kawan-kawan sekalian, merekahkan masa Allah Subhanahu Wa Taala bui kepada kitanya masuk bulan puasa ni. Allah panjang umur kita. Jadi kita harap kita tidak disibukkan oleh benda-benda yang boleh menghalang kita daripada memenuhkan bulan Ramadan ini dengan bermacam-macam program kebajikan. Ulama-ulama kita dia tulis dalam buku-buku dia nasihat kepada kita semua. Bagi orang yang masuk bulan Ramadan ni, biar dia kenal gapo dia Ramadan, gapo benda yang ada dalam bulan Ramadan dengan 1001 kelebihan-kelebihan yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua. Ramadan ni bulan rahmat, Ramadan ni bulan keampunan, bulan Tuhan nak gandakan segala pahala kita, segala usaha kita. Cuba tuan-tuan bayar, kalau satu rakaat yang kita buat sunat di bulan puasa ni, Allah Ta'ala ganda dengan 70,000 rakaat sunat. Cuba kita bayar betapa besarnya Allah Ta'ala gandakan amalan kita. Kita umur pendek, sekarang Tuhan bagi bonus. Kalau kita tak ambil, kita rugi. Apa benda kita nak ambil? Di antaranya ulama kata, kita tanamkan keazaman. Masuk bulan puasa ni kita berazam buat rencana sikit tuan-tuan. Ada hadis kursi, kita jumpa hadis dah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Idza tahaddatha 'abdi bi ayn ya'mal hasanatan fa ana aktubuha lahu hasanah." Kalau kita buat merencanakan suatu perancangan, duk kecek, duk agak-agak nak buat sesekara, Tuhan tulis rancangan kita tu, kita boleh pahala dia. Ha, kita tulis molek rancangnya, gapo kita nak buat dalam bulan puasa. Jangan buat modal sekala. Buat modal sekala agak lepas tarawih cekecolik. Nah, ha, MPKB buat mari orang daripada Jumhuriyah Misr al-Arabiyah. Orang putih panggil Egypt dah. Piramli Sahu cerita mari Egypt ni tu. Ha, daripada Cairo buat mari. Mari terimeh pula khatib Quran. Orang hafiz Quran, ada sanak Quran, reti pula hadis. Tua-tua yang ada peluang tu, mari. Mari belajar Quran sini, mari betul tahayat tehoh. Ni pak tua Quran tak ada. Duk mai NN tak alaihing, tak syih duk depan. Kita malah nak betul. Mari kita betul Quran kita ni. Orang Melayu kita ni kalau rasa betul Quran agak, mepeh kot tepi dinding YB kita. Tak sih betul Quran. Baik. Amat tengok ada satu orang ulama tulis, tak sih panjang. 10-10 amat berhenti insyaAllah. Baik tuan-tuan, ulama kita tulis yang pertama sekali dia kata, mu cuba niat sikit dalam bulan puasa ni. Mula-mula sekali selain pada puasa mu tu, mu cuba buat rancangnya biar mu habis baca Quran mu tu. Baca Quran tu biar tak habis. Niyatu khatmil Quran inda tamarrat. Bukan nak khatam Quran sekali, nak khatam Quran berkali-kali. Sekarang mana kita boleh? Sekali ke, dua kali ke, tiga kali ke? Yang mereka kata banyak nak khatam Quran ni, 404 muka surat ni banyak kita nak khatam. Sebenarnya tuan-tuan, 404 muka surat tu kalau kita buat rancangan molek ke, sikit je.
Satu waktu semayat, tuan-tuan baca 4-5 muka surat. Tolak waktu ngari. Ngari nak buka puasa, biarlah. Nah, ambil subuh, zuhur, asar, isya. 5 muka surat ya. Kalau 5 muka surat, satu waktu mesti habis butir Quran. So muka surat ni 5 minit. So muka surat 5 minit. 5 kali 5, 25 minit. Setengah jam ya. Nah, kalau kelas kita orang hot top anda ni lah. Kalau supaya orang-orang hafiz Quran tu, tak apalah dia baca setengah jam sesurah pun. 5 minit, satu muka surat, 25 minit kita nak. Set masa kita 25 minit, aku nak berhabis 5 muka surat setiap waktu semayat. InsyaAllah kita boleh khatam sekali Quran. Ada orang mengadu, ustaz dia kata, tak pandai nak khatam Quran, nak baca Quran tak pandai. Baik, tak pandai nak baca A sapa Z, daripada tehoh sapa minal jinnati wan nas. Tak bolehkah kita baca surah-surah pilihan? Duduk saja. Orang-orang yang tak pandai baca Quran, banyakkan baca Qulhu Allah. Banyak baca Al-Fatihah, idza surah zalzalah. Banyak baca Al-Hakumut Takathur. Banyak baca surah-surah yang memberi pahala yang besar. Baca. Ha. Kalau tak boleh nak dengar, tak boleh nak baca. Habis, tak boleh baca surah pilihan. Tak boleh ke tua-tua tahun ni, cuba khatam pun habis sekali Quran, dengar. Boleh? Khatam dengar, boleh khatam dengar. Kau kata dengar apa sakit telinga kau? Ha? Biar kau dengar sekali. Kau tak boleh nak kau baca, kau dengar. Kau dengar ni kan mudah sekali. CD golimo ya. Dalam kereta ada dah CD room tu. Masuk dalam CD tu, naik kereta, garanti kalau setengah jam, 45 minit, habis surah. Habis juzuk. Kita boleh hijau, pergi balik tu kan. Dua kali khotbah kita boleh habis. Khotbah dengar dalam bulan puasa. Sidi kali moya aja. Ha, cuba perhabis dengan Quran. Quran ni obat tuan-tuan semua. Obat sakit jiwa, duduk dalam Quran. Ni jiwa kita ni boleh senang kalau kita pergi dengan Quran. Ha, baca molek Quran tu satu. Niat yang kedua di bulan puasa ni ialah niyatut taubatis sadiqah. Kita ni banyak dosa. Ha, bulan puasa ni boleh maghfirah, boleh keampunan. Kita bangun malam kita bertaubat. Kalau boleh kita buat sedara checklist. Dosa aku jak budak paktua. Kita bangun tengah malam kita merintih duk cokor atas jadah cuak ya Tuhan agak sekali. Ya Allah ya Tuhanku banyaknya dosa aku ya Allah. Dosa hok lepas dah, dosa hok tengah buat lah ni. Aku ni gak Tuhan dosa tak berhenti berata. Kokok budak mulut lagi boleh puasa ni. Eh? Contoh royaklah dosa kita banyak dengan Tuhan. Kita juga lalah banyak dengan Allah. Ha, kita minta maaf dengan Tuhan. Dosa yang tak terasa lah ni. Yang dia tak rasa dosa dah. Maaflah kawan nak sebut sikit. Dosa dia mau duk forward benda-benda tak molek dalam WhatsApp demo tu. Bila dia nak minta maaf tu? Tu, WhatsApp demo tu kan? Cara tak sengaja ya tu. Dia mau tekan tu kat forward ke grup lain tu. Banyak mana tu dosa dia mau Allah tu. Amal ambil contoh saya. Minta maaf contoh ni. Contoh yang benda berlaku. Dulu ada dalam Kelantan ni berlaku peristiwa budak jantan bobo cicing di Port Dolah dia tu. Ingat tak cerita tu? Ingat tak? Ha, ambo ni tak kenal budak tu. Tapi nak oyak demo pukul 5 pagi ambo tengok dalam WhatsApp ambo masuk gambar kemaluan orang dengan cicing duduk situ. Soalan amonyo hok jual ambil gambar tu sore ya. Bila dia giata gambar dalam WhatsApp tua-tua pula pergi forward kepada orang lain, cuba bayar berapa orang yang menikmati tengok gambar tu hasil daripada kerja celaka yang kita buat. Ha, demo telah memfitnah, menunjukkan keaipan orang kepada orang lain. Nak minta maaf bila tu? Bila nak minta maaf tu? Eh, dosa tu kan relax, 2 saat kita buat duk cakap, nak tidur tu buka tengok, eh gambar pelik tak? Tekan lama sikit tu biklah biru. Ambil atas forward, cari grup mana nak atas, baru kita atas. Dalam masa 2 saat, beribu orang kita berkongsi dosa. Lepas cuba tuan-tuan bayar, tuan-tuan orang tengah dah. Orang yang mula-mula sekali ambil gambar, dia juga saya bawa saat tu, bila nak minta maaf dengan orang tu? Ha, boleh puasa ni? Itulah. Nak pahala boleh, cari hadis-hadis yang molek-molek, hadis-hadis yang sahih ke, dengan hadis yang palsu. Kita Kelantan ni pun banyak dah jual kedai hadis palsu ni. Macam-macam hadis palsu mari pak kita. Ini Syekh Hisham ni dia nak bagi sanak Sahih Bukhari. Molek benar lah.
Dia kelata kita ni tuan-tuan lah ni kah? Macam-macam jumpa. Adih palsu lah, adih gotu lah, adih go ni. Amor duk jabat tu kah? Tak reti nak mikir. Bawa nak mikir mak ayuh lain pula. Nak jawab tak ada nak fikir. Pasal banyak sangat tempat kita benda-benda pelik tak? Nah, baik. Kita buat dosa ni, boleh puasa ni kita bertaubat pada Allah. Amor sebutkan dosa kita ni, tak simple je. Dosa WhatsApp. Tu hak WhatsApp, Twitter, hak media baru tu. Sekarang dosa tak? Tu belum lagi dosa demokratif. Ambil WhatsApp, ambil gambar-gambar, letak, lepas tulis pula, lepas tu atas kau kan, dalam bentuk fitnah. Hak ni bila kita nak minta maaf dengan orang? Boleh puasa ni? Boleh kita minta maaf dengan Allah. Dua. Yang ketiga tuan-tuan semua. Kita nak boleh puasa ni? Boleh kita nak kumpul pahala sebanyak-banyaknya. Buatlah apa-apa rancangan yang kita ada, biar kita boleh kumpul pahala sebanyak-banyaknya. Tak khidmat korek kah? Kita lancar program kebajikan kah? Kita buat apa-apa projek khairat di bulan puasa ni, kita buatlah dengan sebaik-baiknya. Cari peluang. Bulan puasa ni cari peluang. Ya kepak. Kita niat kita nak islah, nak beki perangai. Bulan puasa ni mari kita pakai beki perangai puak-puak kita belakang. Perangai kita ni tuan-tuan semua, macam-macam dah kita lah ni. Okay? Amu-amu sebut contoh lah. Perangai nak suruh boleh pahala mudah. Contohlah, tuan-tuan naik kereta. Nampak orang nak motor, we jalan alik kanan. Boleh? Tu perangai molek tu. Paki kereta, dalam petok. Tu perangai molek tu. Alik paki kereta kat sik, belok orang. Belok orang, nyusah kat orang. MPKB sama dan mau marah. Kita ganggu orang. Tu nyusah belakang tu. Ambil perangai hak molek-molek. Orang nak tubik jalan, nak tubik, kita we lalu ya. Orang nak motong, kita slow. Orang nak menitah, kita berhenti. Perangai lah ketua, kasi rabuk tak rugi. Tapi itulah perangai boleh pahala. Adakah kita orang Kelantan ni ke, amor malu perangai. Sekali amor naik kereta, musim raya. Nak pergi ke jalan pasir tumbuh. Nak yutun tak boleh. Banyak kereta, tak boleh yutun lah tu. Tak boleh yutun. Tepat hak boleh yutun, tak boleh yutun. Tak berhenti, tak boleh lalu eh. Amor pergi depan sikit nak masuk ke sekolah Lur Rafa tu. Tuan-tuan semua, tak ada orang nak pergi jalan. Tiba-tiba berhenti sebutih kereta wira. Allah tanya, kau ni tok lelaki, kau ni bini. Amor tengok, Mak Saleh. Bukan orang Kelantan, Mak Saleh. Tolong beri kereta orang kita untuk lalu kepada orang. Mak Saleh tu mari jalan tempat kita. Kita ni pula, duduk kampung kita. Tak beri lalu ke orang. Pasal apa? Tak sewak pahala. Kita azam kita ni. Kita beri wak pahala sikit. Jalan raya kita wak pahala. Di masjid kita wak pahala. Di rumah kita wak pahala. Kita wak sifat kita ni hukum molek. Boleh puasa ni kita berazam, kita wak sifat hukum molek ni. Akhir sekali, masa nak habis dah. Akhir sekali, jangan gaduh. Tahun ni nak bersiasa, jangan gaduh. Jangan gaduh belah mana? Jangan gaduh balik kecuali habis mayat. Boleh? Apalah, hok mari sini anggup ah, hok pergi balsah lain. Kamar turun. Turun, nyakit orang Kelantan kita lah ni kah? Kalau 420 dia pergi buat 10 dia turun. Kalau dia pergi 48 tak belagu ti email, cukup 4 ustaz ni dia turun. Amak rasa puak ni kan, kalau ti email buat tarawih 4 rakaat cukup 2 dia turun ni. Demo ni. Dia mesti bakar separuh ni payah nak ajak demo. Dia sekali cerita Abu Dzar ni semaya dengan Rasulullah. Maya lebih ke 4 5 malam. Jadi Abu Dzar kata Rasulullah, kalau kita maya maya malam ni kan, rapat ceroh. Sedaklah Nabi semaya malam bulan puasa ni. Tapi Nabi tak layak lah. Abu Dzar minta gitu. Tapi Nabi kata hadis lah. Nabi kata, innahu man qama ma'al imam. Sesungguhnya siapa dia hak semaya dengan ti'ime tadi. Hatta yang sarif. Sehingga ti'ime beredar. Yakni semaya siapa habis. Ti'ime beredar. Kutiba lahu qiyamu laylah. Dituliskan baginya serupa pahala qiyam sepanjang malam. Jadi orang hak semaya A siapa Z. Dituliskan pahala ni siapa serupa dia semaya pas subuh, pas ceroh boleh pahala. Tak kita ok lah sikit kalau sudah lewat. Macam malam ni lewat sikit. Ni lebih masa dah ni. Tak ada arah terawih. Kalau di masjid masa ni ustaz ni, confirm dah lari turun. Ni kita kah panjang sikit dah. Panjang sikit tak apa. Kita nak fadilah, kita tunggu siapa habis. Habis lapar ka'ak, hati imam pun masuk dalam bilik dia, kita pun turun. Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullah ta'ala,
dia tidak turun dari tempat dia semaya qiyam malam ni sehinggalah terimeh turun. Terimeh turun baru dia turun. Terimeh beredar baru dia terbit. Pasal dia nak fadilat qiyam sampai ceroh. Ha, mana sampai subuh dia boleh pahala. Jadi kita jangan gaduh deh. Ha, kita pergi semaya terawih tu habis. Dia naik tu sedak kau tak sedak kau baca duduk. Semaya sampai habis untuk dapat pahala sampai ceroh qiyam kita insya-Allah. Okeylah kawan-kawan dikasih sekalian. Amal doakan semoga Ramadan tahun ni kita ada perancangan kita buat kurbankan masa sikit Rabi, buat hak kita kat hak tulis saat ni hak Qurannya, hak baki perangannya hak buat pahala banyaknya supaya kalau kita mati pun kata orang, pujian mata rapat-rapat bawa pahala yang banyak menuju ke alam akhirat kita insyaAllah. Terima kasih di Ambo sebenarnya tak skor ke pergi balik ni ke Ambo suruh buka panggil, orang kata biasa amalah tengah, kata biar ustaz kita buka panggil, tak apalah tuan-tuan semua. Kada telah masa yang ada, terjumpa lagi semula qulu ma tasmaun. Atau orang Arab walaysa minal hikmati an taqula kullama ta'rif. Bukanmu seorang yang bijak kalau mu bagi semua bagi hakmu tahu. Banyak sekat-sekat masa yang ada je. Terjumpa pula semula insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.